Alright, Assalamualaikum. Hi everyone. Good morning. Good job. Okay, hi. Welcome cikgu-cikgu SMK Taman Desa Tebrau. Hari ini kita akan buat ada satu perkongsian, sesi perkongsian dengan cikgu-cikgu kita yang lain dan juga kucing saya yang menyibuk ini. Okay, hari ini perkongsian kita adalah tentang teachers and online teaching. So saya akan bercakap dalam dua bahasa lah, bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. So if you have any questions, please ask in the comment section. Nanti kan kami akan cuba jawab apa-apa soalan yang cikgu-cikgu ada. Buat masa ni, sekarang ni saya ingin perkenalkan cikgu-cikgu yang bersama dengan saya. Silakan cikgu, kita mula dengan cikgu Jega dulu. Hi, good morning everyone. I'm Teacher Jega. Pada tidak share, semua dah tahu kan saya ajar bahasa Inggeris Form 3 dan Form 4. Thank you Cikgu Jega. Okay, nama famous Madam Bella. Hi everybody, I'm Miss Bella. Miss Bella ke? Madam Bella? Hari ni jadi student jahat sikit Thank you madam. Next one, Cikgu Tang, comel. Hi, good morning everyone. Semua kenal saya kan? Kenal. Okay. Alright, thank you Cikgu Tang. Okay, Cikgu Ayuza. Hai, Ayuza. Saya Ayuza. Hari ni anak murid kepada Miss Ace. Okey, kita belajar sama-sama ya. Okey. Thank you Cikgu Ayuza. Last kali Cikgu Maisara si comel tu, nampak tu dia tengah posing. Senyum gitu. Okey, selamat pagi. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Nervous. Okay. Hai Cikgu Mai. Thank you Cikgu Mai. Okay. Sekarang ni kita ada 22 orang yang tengok, tengah tengok live. Kemungkinan besar kalau kita tolak ada beberapa orang yang buka 2 tab, mungkin ada 20 orang. Cikgu kita semua sekali adalah 70. Kan? Tapi tak apalah, kita akan mulakan dulu. Kita mula madam. Can we start? Alright. So okay. Assalamualaikum cikgu. Cikgu nampak saya punya skrin kan? Okay. Hari ini kita akan bercerita tentang teachers and online teaching. Cikgu, kalau cikgu nampak saya pandang tempat lain tu, saya ada 2 ekor kucing yang sedang berlari-larian dan juga sedang tenung saya cakap dengan siapa. So maafkan saya. So hari ini kita akan bercakap dengan teachers and online teaching. Nama saya Cikgu Afika ataupun pelajar panggil saya Miss Ace. The whole school calls me Miss Ace actually. So feel free to call me whichever that you want, Cikgu Afika ataupun Miss Ace. Saya ulang, nama saya Cikgu Afikah, bukan Cikgu Atikah ataupun bukan Cikgu Afifah, bukanlah lagi Cikgu Syafiqah. Okay, alright. So, hari ini objektif kita pada hari ini adalah, the first one is to share a variety of apps and platforms that can be used in online teaching and learning. Second one is I want to differentiate certain apps and their users, sebab kadang-kadang cikgu-cikgu akan tanya kita, tanya saya, kata apa beza yang ni dengan yang ni. Jadi kita akan cuba clarify lah hari ni apa kegunaan mereka. Dan yang ketiga adalah untuk promote learning by exploring for teachers. Sebenarnya sebagai cikgu, saya rasa kebanyakan kita sangat takut untuk explore. Kita takut sangat buat salah, tapi saya rasa itu adalah satu benda yang tak patut berlaku sebab kita juga ada pelajar. So teachers are basically long life learners. If possible, jangan takut buat salah bila kita tengah buat aktiviti, sebab di situlah di mana kita akan belajar apa pelajar kita mungkin akan buat kesilapan itu, dan kita cuba untuk elakkan ataupun kita cuba untuk tidak, like we will try to explain to them so that they will not make the same mistakes. So if we make the mistake, that means our students will make the same mistakes as well.
So that's why it's important to learn by exploring. So don't be afraid for this session. Okay. So these are some of the apps that we will use today that are not used per se, but that will be introduced. So some of the apps I know you know, some of the apps you might not know. Tapi tak apa, kita akan tengok satu-satu lah. Alright, are we ready? Okay. English with Miss Ace, how is it conducted? Ada cikgu macam tanya saya, macam mana Fika buat kelas online? Untuk kelas online saya, untuk bahasa Inggeris, saya gunakan dua platform yang utama. Yang pertama adalah Google Classroom dan yang kedua adalah ikon yang comel ini, seperti video ini adalah Google Meet. Google Classroom dan Google Meet. Kenapa saya guna Google Classroom dan Google Meet? Firstly, kenapa saya guna Google Classroom? Sebab yang pertama, all assignments are there. Senang saya nak keep track. The keyword here about Google Classroom is that it is a fast and easy way to track our students' records. So kalau macam kita boleh tahu siapa cikgu yang guna Google Classroom, akan tahu kita ada beberapa benda yang contoh macam features, kalau pelajar tu tak buat lagi kita tahu, kalau pelajar tu buat lambat kita tahu, dan benda tu semua kita senang, tak payah nak cari scroll banyak-banyak jauh-jauh, semuanya ada dalam Google Classroom sahaja. Senang sangat. And dalam Google Classroom saya guna sebab most of the task that saya bagi pelajar saya buat sendiri. So saya tak berapalah ambil daripada yang luar sebab saya rasa sebagai guru, we know our students best. So we should be able to curate our own materials. The second one that I use is actually Google Meet. Google Meet here, icon comel ni. Google Meet is where I say hi to my students. I conduct check-in videos with my students. Check-in videos ni bukan saja masa untuk saya mengajar kelas saya untuk 1 jam, tak. Tapi saya rasa penting untuk kita sebagai cikgu, kita kena ambil perhatian jugalah sebab kadang-kadang ibu bapa di luar sana ada yang cakap kata cikgu tak prihatin, cikgu bagi homework aja tapi tak pernah pun tanya khabar. Itu tak betul sebab saya rasa ramai je cikgu yang tanya khabar. Ramai je cikgu yang akan macam ambil berat tentang pelajar, ramai je cikgu yang mungkin tak personal message tapi mungkin tengok Instagram ataupun kita tengok apa-apalah, kita follow pelajar kita. So for me, I use Google Meet, and when I use Google Meet, I use check-in videos with them. So I think we did about 5 check-in videos, 4 or 5, I think 5 check-in videos throughout the PKP. Check-in videos, I will give them a link and then they will join the video, the Google Meet itself. And during the check-in videos, biasanya saya akan tanya khabar diorang. I'll ask them how are you guys doing? Apa benda yang diorang rasa macam benda yang ada tak benda yang they want to share with us, ataupun ada tak benda yang they're not happy with, or they have problems with their homework that they need help with. So gunakan Google Meet ni lah kita lebih dekat dengan pelajar lah. And another thing is that when I use Google Meet, I realize that my students always stay back. So katakanlah saya punya Google Meet tu sebenarnya daripada pukul 10.30 sampai pukul 11.30. Tapi 11.30 lepas daripada tu ada je pelajar yang stay sebab dia nak cakap dengan kawan-kawan dia. Jadi bila dia cakap dengan kawan-kawan dia tu macam seronok lah. And diorang pun memang suka join sebab lepas tu diorang boleh cakap dengan kawan-kawan sendiri. I think and it's a safe space. The most important thing is that this is a safe space. Ini adalah satu platform yang insyaAllah selamat. Okay, kalau cikgu tengok yang bawah tu, itu adalah antara perkara-perkara yang saya buat. Cikgu dah nampak, kalau cikgu nampak logo-logo ni, Google Docs, Google Slides, Google Sheets, Forms, ini adalah benda-benda yang kita biasa guna. Let's think, link, Kahoot, quizzes and also lagi satu ni word wall. Okay, yang ni saya takkan cerita banyak. Ini macam mana saya conduct my classes dulu. Alright, okay, now we want to keep in touch and teaching live. Yang ni bila cikgu tanya saya macam mana nak berinteraksi dengan pelajar, macam mana kita nak mengajar secara live. Okay, ada beberapa cara. The first one is Google Meet, macam saya sebut tadi. So it's a video conferencing app. You can actually record your meeting or classes. So kalau macam kita punya pentadbir guna Google Meet, diorang boleh actually record diorang punya meeting juga. Ada cara dia, tapi saya nak tunjuk sekarang tak boleh. Tapi tak apa, kalau nak tahu boleh PM to P ataupun boleh Google. Senang je. Ada orang memang tunjukkan cara untuk record video tu dalam masa 1 minit. Pelajar juga boleh off camera untuk save data diorang. Jadinya macam dia boleh dengar kita punya suara lah. So for students that have
problems with their data, but they still want to be a part of Google Meet, they can actually switch off a few features and just treat Google Meet instead of a video conferencing app, dia jadi macam radio, dia dengar cikgu dia cakap apa. Okay. Other options is kalau nampak gambar itik tu, itu adalah StreamYard. StreamYard adalah platform yang saya sedang guna sekarang. Saya tahu cikgu-cikgu tengah tengok dekat YouTube live, tetapi 5 cikgu yang lain ini berada dalam StreamYard sebenarnya. StreamYard is another video conferencing app. Aplikasi ni adalah alternatif lain lah kalau cikgu tak suka Google Meet. Kalau Google Meet kita nampak semua orang punya muka kan, tapi kalau dekat StreamYard ni kita boleh nampak paling ramai 6 orang. Jadi untuk StreamYard saya lebih sarankan kalau penggunaan tu adalah untuk presentations. Macam tu lah. Untuk kemudiannya kita ada WhatsApp. Cikgu kita pun ada WhatsApp call, WhatsApp video call. Saya pernah try, boleh boleh ajak beberapa orang juga kalau tak silap. Jadi itu pun salah satu cara. Kalau sekadar pelajar tu nak tengok cikgu buat macam mana, contoh soalan matematik, cikgu Aslina saya tak faham lah, boleh tak tolong tunjuk. WhatsApp lah, video call dengan diorang pun tak ada masalah. Yang terakhir sekali adalah Zoom. Saya rasa platform ni platform yang ramai sangat orang guna sebelum ini, sehinggalah pada satu masa saya ada masukkan satu message dalam group kita, kalau boleh uninstall. It's not really well established app yet. Saya tak kata Zoom tak bagus, tapi saya rasa macam sebab dia masih baru dan dia bukan dibina. It's not used, it's not made for really wide users. Jadi ada beberapa breach of data yang terjadilah. Hopefully tak jadi pada kita. Benda macam ni senang je. Kalau perkara-perkara online macam ni senang je. Kalau benda tu tak jadi, memang tak terjadi apa-apalah, selamat je. Tapi kalau benda tu terjadi, it's very bad. So let's not go there. Okay. Next one. Kita akan buat tentang creating and curating your own materials. Okay. To create and curate your own materials. Apa benda create dengan curate ni? Create ni lebih kepada membina, membuat. Create, you cipta. Tapi kalau macam curate ni, you macam we collect, like make it like a collection of materials that is suitable for your students. Ini adalah beberapa perkara yang kita boleh guna untuk create dan curate materials. Yang saya guna yang pertama adalah Google Slides yang gambar warna kuning. Sebelah dia adalah Google Sites. Kita ada Wakelet dan juga ThinkLink. Untuk Google Slides, saya ada satu contoh nota yang saya buat. Sebentar ya cikgu. Okey, contoh nota yang saya buat menggunakan Google Slides adalah ada di dalam Google Classroom. Siapa yang ada Google Classroom boleh tekanlah. Ini adalah contoh nota yang saya buat. Ini sebenarnya saya buat nota ni untuk staff kita, Puan Nadia, sebab Puan Nadia dia cakap tanya saya macam mana nak buat Google Classroom yang ada dalam anak dia punya ni ada masalah sikit apa-apa semua. Jadinya saya buat khas untuk dia lah. Jadi dia bukanlah yang penuh, it's not a full basics ataupun feature, it's just one particular part apa benda yang dia perlukan untuk siapkan classwork anak dia. Jadi ini adalah contoh nota. Kalau cikgu tengok, okey, ramainya yang kat dalam tu. Okey, kalau cikgu tengok, saya tulis satu-satu, saya buat cara macam mana nak buat, macam mana nak atasi masalah dia tu lah. Nak buat file, nak create file or whatever. So these things are the things that macam nota yang tak adalah orang kata pelajar tu bosan sangat. Saya ada nota kedua yang saya guna dengan pelajar saya. Tapi saya tak share dengan cikgu sebab itu saya buat khas untuk pelajar saya. Hehehe. Jangan marah ya cikgu. Di mana? Okay. Ini adalah contoh classroom 3 seroja saya. Ini adalah kerja-kerja yang kami pernah buat lah. This is one, yes. Okay, ini adalah contoh nota saya bagi dekat pelajar saya. Okay,
bila kita bagi nota dekat pelajar kita, biasanya saya perasan kadang-kadang nota tu dalam bentuk dokumen yang secara jujurnya kalau saya pun saya tak nak baca. Kalau cikgu pun cikgu tak nak baca kan. Jadi kalau macam saya cubalah. Tak cantik sangat pun, tapi saya cuba sebaik mungkin untuk buat nota dalam color-color sikit. Mungkin agak kelakar pada kita, tapi sekurang-kurangnya benda ni akan jelas kepada pelajar. Ini adalah contoh soalan yang saya bagi. Ini adalah contoh jawapan untuk pelajar. Dan yang paling penting, waktu kita bagi nota tu bukan sekadar tu kita tunjuk apa benda, boleh senang. Bila dengan Google Slides ni, we can highlight things, we can add pictures, we can add a lot of things to make it more personalized. That means it is more reliable, it is more flexible untuk cikgu buat nota cikgu, untuk cikgu buat macam highlight mana satu daripada point ni ke point ni, ini adalah apa, ini apa, ini apa. Jadi benda-benda macam ni saya lebih suka guna Google Slides sebab kita ada full control over whatever that we are sharing or whatever that we are doing. Kalau kita guna Google Docs tak salah, tapi dia sangat linear, dan kalau kadang-kadang kita letakkan gambar, tiba-tiba gambar tu tempat tu lari, kacau. Tapi kalau kita guna Google Slides, kita letaklah gambar kat tengah-tengah, tulisan kat tepi-tepi pun tak ada masalah. Okay? Alright. Cikgu-cikgu dah tengok yang ni kan? Untuk slide kosong ni. Tadi saya tunjuk kita dah buat Google Slides. Contoh Google Slides adalah website sekolah kita, gg.gg/dtebrawweb. Dia adalah contoh website sekolah kita. Kenapa saya tak tunjuk lagi sebab saya tak sempat buat lagi, maafkan saya. Nanti saya dah buat, saya share ya contoh Google Sites. Sebab kalau sebelum ni kita buat VLE, contoh ustazah kita ramai sangat yang guna VLE, dan ustazah kita semuanya dia ada material banyak sangat. Contoh Kak Azam, dia banyak sangat bahan dalam VLE dia. Macam cikgu sejarah, contoh Kak Siumat pun sama, banyak sangat bahan dalam VLE dia yang diorang buat diorang buat dalam VLE site. Tapi bila VLE dah tak ada, macam mana? So yang menggantikan adalah Google Sites. Bukan Google Classroom tapi Google Sites. So Google Sites ni sebenarnya sangat senang, sangat mudah sebab kalau bahan kita semua dalam Google Drive, kita tak payah download, upload ke apa je. Memang dia akan tarik terus. Kita boleh tarik terus dan dia akan berada dalam Google Sites kita lah. Again, if it's Google based, then it has better integration. Alright. Untuk Wakelet dan ThinkLink, cikgu-cikgu. Saya ada benda untuk ThinkLink. Kita ada surprise cikgu cikgu nampak just you supporting the wifi, thank you Cikgu Anin. Untuk Wakelet dan ThinkLink, cikgu akan tanya apa benda ni. Okay, kalau cikgu nak tengok Wakelet dengan ThinkLink, apakah Wakelet dan ThinkLink itu? Saya akan share dengan cikgu seseorang yang menggunakan Wakelet dan ThinkLink. So presenternya bukan saya seorang je. Okay, untuk Wakelet dan ThinkLink ni kita akan serahkan kepada cikgu ini. Sebentar ya. Cikgu tu. Hello. Hi, good morning everyone. Supporting the wife dari segi presentation jugalah sebenarnya, sebab there's a few contents yang mungkin dia tak apa sure lagi, so she asked me to come and help lah. Can I start? Thank you. Yes, you can start. Thank you very much. Okay, so hopefully the audio is clear. It is. Okay, first of all, untuk siapa yang masih belum mengenali, nama saya Cikgu Anin, daripada SMK Sungai Tiram, dengan saya juga co-lead GEG Johor dengan Miss Ace. Cuma sekarang dah 1 bulan lebih tak buat training, so saya rasa saya dah start becoming rusty dah. So hari ni memang saya kalau boleh nak train cikgu-cikgu semua supaya boleh dapat something lah. Kalau kita tak boleh buat training pun at least dapat buat sharing session sikit lah. Okay, so saya akan buka screen saya sekejap ya. Okay, so sekejap je. Mrs. Can you bring in my screen? Coming. Hold up. Okay. Okay, so macam Cikgu Afiqah cakap tadi, dah nampak ke? Boleh nampak kan? Kejap.
Dah tak nampak dah StreamYard tu. Oh. Can you guys Okay. see? Nope, not yet. Hold up. Huh? Sebentar ya. Click the icon down there. Yep, I am. I'm clicking that icon. Okay. Okay. Dah boleh? Dah. Okay, macam Cikgu Afika cakap tadi, ada 2 aplikasi yang saya rasa agak baru kat Malaysia ni. So mungkin ada cikgu yang pernah dengar, tapi saya rasa macam personally bila saya dengar pun saya tak tahu app tu pasal apa. So masa PKP ni saya sempat untuk explore sikit lah. Okay, so app pertama, yang saya akan ceritakan dulu, saya akan masa sekejap je, ialah Wakelet. So aplikasi ni nama dia Wakelet. Bila Cikgu Afika cakap tadi, topik dia pasal curating, maksud dia lebih kepada collecting and curating sebenarnya website Wakelet ni. So dia lebih kepada untuk cikgu-cikgu yang kaki share artikel online lah, semua benda tu lah. Biasanya sebelum ni bila kita like satu benda tu, kita kongsi kat Facebook kita je. Lepas tu bila kita nak kongsi kat pelajar kita, kita kena cari balik post tu, kita kena copy, kita kena paste kat dalam WhatsApp semua. So Wakelet ni dia nak solve problem tu. So Wakelet ni first kali dia punya trademark dia ialah bookmark anything. So kalau ada Wakelet ni je, kita boleh bookmark, kita boleh save semua benda yang kita jumpa dan kita rasa menarik. Mungkin untuk diri kita, mungkin untuk pelajar kita, untuk professional development kita. So semua boleh lah. So first kali dia boleh bookmark anything, saya selalu sebut dia sebagai collect everything. Lepas tu dia bukan saja kita kumpul aja. Kalau kita kumpul, kita bookmark, Google Chrome kita pun boleh je. Tapi beza Wakelet ni dia boleh curate bahan tu pula. So maksud dia, benda-benda yang cikgu dah save tu ataupun dah bookmark tu, cikgu boleh pula susun dalam bentuk satu macam paparan macam ni. So dia lebih macam tersusun, cikgu boleh letak nota cikgu kat situ. Mungkin cikgu boleh muat naik bahan cikgu sendiri. So bila pelajar buka ataupun orang lain buka ataupun cikgu buka sendiri, dia ada bahan yang lengkap, yang sangat komplit dalam tu. Okay, lepas tu kelebihan Wakelet ni, salah satu dia ialah dia sangat berfokuskan community. So bila cikgu dah buat satu Wakelet ataupun nama dia akan panggil collection, cikgu boleh share kepada orang, boleh share kat Facebook, and kalau cikgu tengok ikon kat atas ni kat Google Classroom pun boleh share direct kat situ. Okay, so untuk Wakelet ni berfungsi, first kali of course cikgu kena sign up untuk account dia lah. Account dia setakat ni saya tengok free, tak ada apa-apa yang kena bayar pun. Dan nombor 2, kalau boleh cikgu kena install juga extension. Sebab bila ada extension ni lagi senang untuk cikgu ambil bahan daripada internet. Dia ada mobile app juga semua, and then dia ada Wakelet community dia. So kalau cikgu berminat, cikgu boleh join sebagai community member. Bila cikgu buat satu collection yang sangat bagus tu, cikgu boleh submit kat community Wakelet ni dan dia akan post sebagai showcase. So maksudnya macam satu dunia boleh tengok lah apa yang cikgu kumpulkan. Okay. So kat sini saya dah ada satu account dah. Saya akan tunjuk secara ringkas saja apa benda yang saya collect setakat ni. Kalau cikgu tengok kat sini ni ada Wakelet ni adalah saya punya macam dashboard lah. Ni semua bahan-bahan yang saya dah kumpulkan, ada beberapa bahan. Tapi kalau yang bestnya pasal Wakelet ni, bila cikgu dah ada bahan macam ni, cikgu boleh share dia dalam bentuk macam seolah satu page khas untuk cikgu. So kalau kat sini saya punya dia jadi wakelet.com/cikguadmin. So kalau cikgu buka link ni, cikgu boleh tengok semua benda yang saya dah collect lah. Dan dia macam style Facebook juga. Kalau cikgu suka dengan apa yang saya kumpul ni, setengah benda ni cikgu boleh guna sebagai bahan PDP cikgu. Cikgu boleh buka account dan cikgu kat sini sepatutnya akan ada butang follow. So tiap-tiap kali saya buat collection baru, cikgu akan dapat notification kata Admin dah upload bahan baru. So boleh follow. Untuk pelajar kita pun agak sesuai lah. Kalau dia subscribe ke kita atau dia follow kita, dia boleh tengok apa bahan yang kita create. Tapi dia bukan macam Google Classroom lah, sebab dia setakat macam kita kumpul elemen pembelajaran material sahaja. Okay, so kat sini saya akan tunjukkan satu contoh. Okay, saya akan buka yang ini. Okay, ni rupa Wakelet tu ataupun nama collection tu. Bila kita buat collection ni, cikgu tengok kat sini ada banyak-banyak bahan yang saya share. Ni semua material-material yang saya guna sepanjang PKP ni. Sebab kalau kita nak simpan dalam Google Drive memang agak berterabur lah. So ada dalam folder lah, ada kat luar lah, ada yang kita share kat
tempat lain lah. So bila saya dah selesai dengan sharing kat Google Drive tu atau kat Google Classroom tu, saya postkan semua benda dalam Wakelet saya. So so kat sini macam mana nak wujudkan Wakelet ni? So mungkin ada rasa macam susah aja benda ni. Simple aja cikgu. First kali kat dashboard ni kita create a new collection. Dia akan buka satu page baru ni. Kat sini untuk kita letak cover image, kat sini kita boleh letak title dia lah. So mungkin kat sini saya nak letak artikel yang menarik untuk penulisan contohnya. So kat sini saya nak share Wakelet ni, collection ni sebab saya nak kumpulkan semua nota-nota dan contoh soalan untuk penulisan bahasa Inggeris. So apa saya perlu buat ialah saya boleh tekan butang plus kat sini. Kat sini ada paste URL kan. So maksud dia cikgu boleh buka, boleh link. Contohnya pertama sekali saya nak cari video pasal directed writing. Dia integrate dia dengan YouTube pun sangat cepat je. So saya ambil yang ini, saya tekan butang add. Dan immediately bahan ni dah ada dalam saya punya Wakelet lah. Lepas tu kalau saya nak letak nota saya sikit, saya boleh letak add text. So saya boleh letak useful video for example lah, for beginner. So bila orang masuk kita punya Wakelet ni, collection ni, dia boleh nampak kita punya notice ni lah. So mungkin dia akan tengok benda tu. So katakanlah kalau saya ada bahan lain pula, ni saya akan buka page lain pula. Contohnya saya buka kat Google, saya type directed writing. Kita nampak banyak bahan ni, tapi kalau kita nak suruh pelajar kita cari sendiri bahan tu memang mungkin tak boleh lah. So mungkin saya jumpa satu bahan yang kat sini yang saya rasa bagus, saya klik kat dia. Lepas kita dah tengok, kita rasa website ni memang agak bagus. Yang ni pun pelajar cikgu ni dia pakai blank space pula. So kita copy saja link dia, bawa balik kat kita punya Wakelet, paste URL kat sini. Dah kita dapat satu link kat situ pula. So in other words, makin lama makin banyak bahan kita boleh kumpul. So sekali pelajar lawat, dia dah tengok ada bahan-bahan yang lengkap. And bila kita dah selesai dengan collection ni, kita tekan aja private ni, kita tukar jadi public. And then kita tekan done. Walaupun kita dah tekan done, bukan maksudnya kita dah stop dah, tak boleh buat apa-apa edit dah. Kalau kita nak edit balik, kita tekan je edit collection. Kalau kita nak share, kita boleh tekan butang share kat sini and then kita copy URL ni, kita bagi pada pelajar kita. So dia boleh tengok lah, tapi dia tak boleh edit apa-apa. Satu feature yang agak best pasal Wakelet ni, kita boleh juga add butang contributor. Ni satu feature yang diorang baru je tambah kepada Wakelet ni. Kalau cikgu share link ni kepada cikgu lain bila dia buka Wakelet ni, dia pun boleh sumbang bahan dia juga. Jadi contohnya kalau cikgu buat satu Wakelet lah, contohnya koleksi bahan pembelajaran untuk panitia bahasa Inggeris. Lepas tu cikgu under contributor tu, cikgu add semua cikgu-cikgu BI, cikgu lah. So basically kalau let's say kat Taman Desa Tebrau, let's say katakan Miss Ace jumpa satu artikel ni pasal PT3 punya essay. Dia pun add kat dalam ni. Lepas tu ada cikgu SPM jumpa artikel lain, cikgu Muniza ke siapa ke, jumpa something like ke benda tu, masukkan juga dalam Wakelet ni. So lepas tu kita akan ada satu Wakelet yang lengkap dengan material semua. Kejap Cikgu Anin, ada soalan. Yes. I think I'm going to show it on. Kejap ya. Good. Okay, I totally cannot open back this. Yeah, that one. Kasturi is asking, can we print that particular page on a topic on Wakelet and can we save it as PDF? Yes. Thank you for adding. I totally forgot about that feature. Okay, saya try ambil satu, which one yang ada gambar banyak sikit. Okay lah, ni salah satu Wakelet pertama yang saya buat lah. Salah ni, salah orang ni sebentar. Sorry. Okay. Okay, ni salah satu Wakelet pertama yang saya buat lah. Saya saja buat sendiri-sendiri je. Saya ingatkan awal-awal ni benda ni macam blog. Tapi yang seronok dia sebab lepas tu boleh masukkan YouTube lah, boleh masukkan Google Map lah. Kalau cikgu tengok banyak benda dia boleh integrate. Lupa nak cakap, Facebook post pun dia boleh collect juga.
kalau cikgu pakai extension dia. Okay, kalau nak print tadi, cikgu boleh klik kat butang PDF export. Boleh buka, tapi unfortunately dia ambil masa sikit. Ini so mungkin kalau saya sempat saya boleh tunjuk. Tapi kalau kita embed benda macam video ke apa-apa tu mungkin tak boleh, of course tak boleh tengok lah. Tapi kalau link ke page lain, saya tengok sekejap. Boleh tak saya buka? So dia akan jadi bentuk PDF macam ni. Tapi tak boleh view lah sebab dia PDF. And kalau cikgu bagi link tu pun saya tak pasti dia boleh buka ke tidak. Saya rasa tak boleh buka kat link lah. Tapi mungkin pelajar tu dia boleh buka handphone dia dan dia boleh cari sendiri. Dia boleh type balik link yang kita share pada dia tu. Okay, dan saya suka Wakelet ni sebab dia ada letak macam ni. Created by Cikgu Anin, powered by Wakelet. And then of course dia punya social element dia tu. Yang best itu kita seolah-olah macam kita ada channel kita sendiri untuk kita share bahan kita. Does that answer the question? About the printing one? You should answer the question. Cikgu Kasturi, does it answer your question? Can you please comment? So sinilah basically dia buat in PDF form. A little bit limiting sikit for now. Tapi kalau cikgu tekan print ni dia boleh print lah. Dalam kertas lah. Kak Cikgu Kasturi said, thank you for introducing this app. Very helpful. Yep. Okay, you're welcome. Okay, so that is Wakelet. Basically Wakelet ni kerja dia ialah lebih kepada kita curate bahan. So maksudnya kita ambil bahan daripada tempat lain dan kita susun dalam satu collection supaya kalau pelajar kita review ke apa-apa ke dia boleh tengok lah. Ni contoh-contoh lain lagi lah. Saya saja je buat. Saya share pada pelajar. Bila kita tengok kat Facebook, seharusnya kita nampak ada banyak berita-berita yang best pasal banyak cerita yang sedih pasal MCO ni dan kadang-kadang ada cerita yang agak macam best, cerita positive news. So saya kumpulkan semua bahan tu dalam satu Wakelet ni, saya share kepada pelajar saya. So dia orang boleh tengok seperti tu. Okay, that is for Wakelet. And untuk website Wakelet ni simple aja, cikgu hanya perlu type wakelet.com. Kalau yang tadi saya kata ada extension tu, cikgu kena type kat browser cikgu wakelet.com/extensions. Extension ni simple aja. Basically bila cikgu dah add extension ni kat Google Chrome cikgu akan ada tanda W macam ni. So every time cikgu tekan W macam ni dia terus akan buka satu pop-up dan dia kata cikgu nak save tak benda ni apa yang ada kat muka Chrome ni. Dan nak save kat page yang mana satu. So mungkin saya boleh terus tekan sini. Terus save. So kadang-kadang kalau kita punya Wakelet tak buka pun kita still boleh masukkan bahan juga. Okay, so that is the extension lah. Hopefully cikgu explore sendiri. It's a very simple app. Tak pening sangat pun. Try buat something that you like. Kalau nak kongsi resepi pun saya rasa this is a very good space for you to do it. Okay, saya rasa saya boleh tutup Wakelet dulu lah. Miss Ace, do I have time for tingling? Yes, you do. Okay. I am going to share the sample in Google Classroom. Is that okay? Yeah. Can I? Yeah. Okay, Yep. thank you. Okay, next one, link. Okay, tadi kita cakap pasal curating. Curating means we just collect orang punya material aja dan kita susun supaya menjadi satu version yang lebih presentable. Ni saya nak kongsi pasal link pula, di mana kita create pula something pula. So tengok tagline dia ialah create. Okay, kalau kita bagi tugasan kepada pelajar kita, biasanya dia dalam bentuk, especially kalau subjek yang perlu membaca lah, contohnya macam sejarah ke, geografi, sains. So, tingling ni kita tukar sikit format kita punya handout yang kita bagi kepada pelajar tu. Sebab kita create handout tu, kita boleh masukkan image, kita boleh masukkan video, kita boleh masukkan 360 media. So, kalau cikgu tengok sampel gambar hummingbird ni, cikgu tengok ada icon macam ni. Nanti saya akan tunjukkan lah apa maksud dia. Okay. Ni dia punya official website dia. Saya akan tunjukkan. Okay. Bila cikgu create tingling ni salah satu contoh tingling yang dah siap. Kalau cikgu tengok ni dia guna 360 video. Dan kalau cikgu tengok kat sini ada biji-biji butang tambah-tambah ni. Maksud dia bila cikgu create bahan tu, cikgu perlu add satu gambar.
Lepas tu cikgu add semua benda butang-butang tambah ni. Dan lepas tu cikgu set. Untuk setiap butang tambah ni bila pelajar klik apa dia akan nampak. So kat sini kalau cikgu tengok. Sorry. Oh okay. Okay, so this is the material lah. So contohnya kalau cikgu klik kat sini, dia akan buka satu artikel kat sini. Ya, saya tak pasti cikgu boleh dengar ke tidak, tapi yang bestnya pasal tingling ni, dia ada reader kat tepi ni. Yang ni pun sekarang ni bila saya buka, saya terus dengar ada orang baca kan. Okay, untuk makluman cikgu-cikgu juga yang mana join Google Classroom, saya dah sharekan satu sampel tingling yang Cikgu Anin buat sendiri. Cikgu boleh tekan link tu dan cikgu boleh main tekan-tekan. Tekanlah apa yang boleh ditekan di tempat itu dan kemudian boleh bagi feedback lah dekat YouTube Live. Thank you. Okay, and satu lagi tingling ni bila cikgu buat satu bahan macam ni, dia boleh jadi macam gamification juga. So bila cikgu tekan butang contoh ni, kalau cikgu yang set sendiri, boleh juga kita tekan something dan kita pergi ke tingling yang lain. So nampak kelas yang sama tapi kedudukan tempat berdiri tu dah berubah. Okay, saya nak tunjukkan macam mana nak buat si tingling ni secara ringkas je. Of course, cikgu first kali cikgu kena tekan butang start now ni dan kena sign up lah. Account dia free tapi dia ada paid version dan dia ada free version. Nanti saya akan terangkan lah beza dia apa. Okay, so kalau cikgu dah register account, dia akan keluar page macam ni. Dashboard lebih kurang sama macam Wakelet juga. Benda-benda yang kat sini ni bukan saya create. Yang ni semua bahan tutorial diorang. Kalau cikgu nak delete pun boleh. Yang ini adalah bahan yang saya create. So saya buka contoh sekejap. Okay, ni adalah satu artikel yang saya buat dalam Google Drawing. Kalau cikgu perasan kat butang tepi, kat artikel ni, cikgu boleh add icon macam ni. Ni material dia saya tambah. So mungkin kalau pelajar saya nampak gambar piramid ni, dia berminat. Dia rasa macam dia nak tahu lagi. So bila dia tekan butang ni, dia dapat sedikit artikel pasal Pyramid of Giza. Contohnya lah. And then, contohnya pula kalau artikel ni, bahagian artikel ni saya rasa mungkin kalau ada video pasal Great Barrier Reef ni, mungkin diorang akan rasa lebih menarik lah. So saya add juga satu video kat sini. So bila diorang tekan, terus akan ada pop-up dan akan ada video pasal Great Barrier Reef. Dan video ni, saya guna video 360 lah supaya diorang boleh toleh-toleh sikit. Okay. Dan secara standard dia pula, macam mana kalau daripada segi soalan, kita pun boleh masukkan juga. So kat sini saya masukkan reading comprehension question. Saya buat nombor 1, 2, 3, 4 tadi. Dan yang bestnya pasal tingling ni, bila pelajar nak buka, dia tak perlukan pun aplikasi tingling ke, dia kena buka kat komputer ke, dia buka kat handphone pun boleh. Bila dia buka kat handphone, dia kena tap icon tu. So tak perlu pun extra application, dia kena install ke apa-apa ke, dia terus boleh buka. Dan YouTube ni saya rasa, of course bila buka ni dia akan buka link ke YouTube lah. Tapi saya rasa pelajar kita dalam handphone diorang guarantee ada YouTube-nya. So ya, kalau macam contohnya kalau daripada artikel tu pelajar baca dan dia rasa dia tak ada feeling apa-apa pun, so kat sini saya tambahkan satu elemen bila dia ni pasal topik illegal fishing compilation. So basically saya masukkan video. Dalam artikel tu mungkin tak nampak impact dia. Dia cerita dia simple je. Dia cakap pasal student fisherman using explosion. Bila saya masukkan video macam ni, baru dia orang nampak sendiri. So saya rasa bila dia orang tengok video macam ni dan dia tengok artikel tu, dia lagi nak baca artikel tu. So dia nak tahu what is this about. Kenapa ada meletup dalam air ni. So that's example lah. And of course, soalan ni cikgu boleh masukkan more than one lah. Okay, ni contoh dia lah. Okay, secara ringkasnya saya akan tunjukkan macam mana nak buat tingling ni. Supaya cikgu dapat idea sikit lah nak buat. First kali, cikgu tekan je butang create. And then dia akan pilih upload image, video, 360 video. Yang ni mungkin agak susah untuk cikgu add lah. Video dengan image mungkin kita ada. So saya akan guna image sebab ni yang paling low bandwidth untuk student kita. Let's say saya cari satu gambar, okay, gambar laut ni. So dia akan upload, dia masukkan dalam tingling kita. Okay, kalau cikgu tengok sekarang dia akan tulis tingling.com/scene kat ujung tu editor. Maksudnya kita dah boleh edit lah. Ni gambar kosong saja, dia tak boleh pusing-pusing, tak ada video, tak ada apa pun. Tapi kalau kita nak tambah bahan, kita tekan add tag. So kita fikirlah bahan apa kita nak masuk. Contohnya ada butang plus kat sini ni, saya letak kat dia kat belah laut. Sorry.
Lepas tu saya tekan add text and media dan saya nak masukkan let's say and then okay, that's not really a good description lah. Image or video ni saya tak ada gambar paus kat dalam ni, tapi mungkin cikgu boleh add gambar ke apa-apa lah. So okay, hanya saya boleh upload gambar macam ni. There you go. So bila cikgu dah siap, cikgu tekan butang. Oh, cikgu boleh juga tukar change icon ni. Tadi butang plus ni, kalau cikgu cikgu prefer icon lain, ada je banyak-banyak button kat sini. Nak upload icon sendiri pun boleh, tapi biasa kita akan pakai yang sini je lah. So mungkin kat sini saya tukar icon ni jadi icon gambar kamera warna merah. So saya tekan butang done. So sekarang tingling saya dah ada satu material kat sini. Lepas tu katakanlah cikgu nak add macam hovering aja. So contohnya saya letak satu butang plus kat sini. Dan kali ni saya nak tukarkan dia jadi text label. So text label ni saya masukkan, contohnya saya kata Pantai Port Dickson. Negeri Sembilan ni bukan negeri ni, bukan Port Dickson lah cikgu. Okay. Dan tingling button tu dah ada kat sini, tapi beza dia kalau tadi dia orang kena klik dan dia akan buka. Dia akan buka pop-up. Yang ini dia orang gerakkan cursor dia je, dia dah boleh nampak. So yang ni mungkin berguna kalau kita nak tunjuk very quick note je lah. So kalau saya nak edit balik, saya tekan aja kat icon tu. Dan saya boleh tukar icon ni jadi icon mana-mana yang saya suka lah. Kalau nak tambah content daripada website lain pula. So cikgu ambil yang ni. Tiap-tiap kali cikgu tekan butang add tag tu, dia terus akan masukkan satu tag kat tengah-tengah. So cikgu boleh gerakkan lah lepas tu tag tu nak pergi mana. So contohnya saya letak kat sini pula. Dan saya nak, contohnya lah, saya nak ada satu video YouTube pasal pantai. So mungkin saya buka. Jangan keluar benda pelik, tolong jangan keluar benda pelik. Pantai. Pantai di Malaysia. Okay, so cikgu copy saja dia punya link and then bawa balik kat tingling tadi. Letak saja URL dia kat sini. So dia akan jadi pop-up untuk YouTube video lah. So sekarang ada satu lagi bahan. Katakanlah kalau cikgu nak tukar ikon dia, nak bagi ikon yang pelajar boleh faham sikit. So mungkin kita tukar ikon yang ni pula. Okay. So bila kita dah setting kat sini, ni tak ada apa-apa lah. Tag animation ni, bila cikgu tekan dia punya button tu dia akan ada macam pink sikit tu supaya pelajar boleh nampak lah. Hide logo ni butang tingling kat bawah ni, tapi saya rasa tak mengganggu pun. Yang best satu lagi, cikgu boleh upload audio. So sambil pelajar buka gambar pantai ni dan sambil dia klik ni, cikgu boleh juga set dia buka saja dia dengar bunyi laut contohnya. So kat sini cikgu boleh letak upload audio. Audio ni macam background music lah. So katakanlah ni saya tak tahu lah audio apa, saya rasa this is fish. So should be okay kot. Saya tak tahu cikgu boleh dengar ke tidak, tapi bunyi dalam laut sekarang ni. Tak tahu lah kenapa bunyi dalam laut sedangkan kita masih kat luar laut lagi. Tapi basically teachers can get the idea lah. So bila pelajar nampak macam ni, dia tak rasa pun macam oh ni bahan yang dia kena baca, ni ada latihan yang dia kena buat. Dia nampak macam oh ni bahan yang menarik juga. Dia pun klik-klik nak tengok apa benda kat situ. Okay, dan bila cikgu dah siap, cikgu tekan butang done. Dan kat luar ni juga, so dia akan pergi balik ke paparan dashboard ni, kat luar ni. Dan cikgu tekan butang share. Ambil share link. Okay, so cikgu copy benda ni, cikgu paste dalam Google Classroom cikgu. So cikgu bolehlah kata kat sini ada satu pautan tingling, sila buka dan cari semua soalan yang tersembunyi. Lepas dia orang jawab soalan tersembunyi tu, sila klik mark as done dalam Google Classroom. Contohnya lah. Itu apa yang saya buat dengan pelajar saya lah. Okay, so that is for tingling. And then kalau next time cikgu buka balik page tu, cikgu nampak dah ada kat sini. Ni untuk cikgu punya tadi lah kalau cikgu nak edit. Miss A, should I share about the paying account ke apa tu? You can. However, I'm going to make sure that you are in the video as well. So I've changed the layout. Yes, you can share it now. Okay. Okay, ni part yang mungkin tak best sikit cikgu sebab this is actually a free account. So, apa beza free dengan tak free dia?
Kalau cikgu tengok kat sini, oh, okay, wrong button. Things under, where is it? Account setting. Okay. Kalau cikgu tengok kat sini, this is a free account. Saya pun guna free account, tak ada plan nak buat beli license ke apa pun. Kat sini dia akan bagi total view 1000. Kalau cikgu register kepada account free saja, dia akan bagi 1000 view. 1000 view ni maksud dia berapa kali pelajar boleh klik and buka tingling tu. Okay, so mungkin kat sini mungkin cikgu rasa macam maksud dia kalau dah lepas 1000 ni maksudnya dah tak boleh buka ke tingling ni? Tak, still boleh buka. Cuma beza dia bila kita masukkan tingling ni dan bila pelajar buka, dia akan pergi ke website tingling.com. Tu je beza dia. Kalau kita view ni masih ada, maksudnya kita boleh embed benda ni kat kita punya website lah, website sekolah lah, apa-apa lah. Dan bila pelajar klik daripada website sekolah tu sendiri, dia boleh tengok pop-up tu. So beza dia satu benda je lah, iaitu bila pelajar klik kat tingling tu, dia akan buka tab baru. Tu je beza dia. So bagi saya tak ada masalah lah, sebab bila pelajar klik memang dia akan buka ke tab baru pun anyway. Yes? Do you have a question? You have 2 questions. I'm going to show the questions now. Alright. I don't think, okay, will there be a copyright issue if you use image without permission? I tend to just pick any image. This is for Wakelet or tingling? This is for tingling. Okay, for tingling, I don't think there's any issue as long as our, as long as our tingling is built for student use. So it's a non-commercial use. So basically, I think that is perfectly fine. If you add a picture, of course, sometimes you might want to add sort of like a, okay. I think it should be no problem because basically you're using this only for education purpose, and right now when we register for the account also, we register as a teacher account. Sebab tingling ni ada corporate account as well. So I think corporate account mungkin feature dia lain sikit. Dia orang mungkin kena credit mana dia orang dapat gambar-gambar tu semualah if they use it. Okay, does that answer the first question? I think so. There's another question. Hold up. Version offline download. How does that work for tingling kan? Yes. I personally haven't tried yet, but I remember, when did I get it? Kat mana ni butang tu? I think I saw it before, but I can't remember where. If I'm not mistaken, if it's an offline download, it will load as in, sorry, I cannot, for the time being, I cannot find where it is. Tapi tak silap saya bila kita download offline tu, saya tak rasa tingling ni ada any installer ke apa-apa ke. So mungkin dia akan download dalam bentuk PDF jugalah. Cuma saya tak pasti dia punya bahan tu dia akan keluar macam mana. I cannot find that offline download feature. Maybe I'll get back to you when I find it lah. I don't know where it is. Alright. No problem. Okay. Thank you, Cikgu Anin. Okay, so basically cikgu saya nampak ada yang kata macam banyak benda yang kena explore ni. It's actually very easy. I think Wakelet, I took 1 day, saya tengok dalam masa 1 jam saya tengok Wakelet, saya dah tahu dah nak buat macam mana, tak susah pun. Tingling mungkin ambil masa agak lama sikit sebab mungkin cikgu nak klik ke apa-apa, cikgu nak fikirkan bahan apa cikgu nak guna. Tapi saya punya advice, katakanlah kalau cikgu tak tahu nak ambil bahan daripada mana, cikgu snap aja gambar cikgu punya buku teks. Ambil satu gambar page yang kita nak minta pelajar kita baca. Tapi lepas tu daripada gambar kat buku teks tu, cikgu add lah tingling kat situ. Lepas tu cikgu share sebagai link supaya pelajar tu kalau dia buka page buku teks tu, sekarang dia dah jadi lain sikit. Tapi saya rasa tak ada masalah pun kalau cikgu guna gambar kosong aja lepas tu letak material kat situ. Rasa dah menarik dah. Any other question before I go? You won't be going, you'll still be here. So if there's any question, I'm going to call you. Like, sayang, come here. Okay, so I think kalau tak ada apa-apa soalan lagi dah in the live comment, I think that should be enough lah. Alright. So I'm going to mute my microphone now. I'm going to pass it back to Miss Ace. Thank you. You can take me out of the discussion. Yes. Baik.
Thank you. Bye. Okay, we're gonna welcome back Cikgu Tang into the stream. Cikgu Anin is still here, so if you guys have questions, just post it to us, and then we'll answer. We'll get him to answer on my screen or his screen, whichever. Thank you. Hold up, Cikgu Tang is missing again. All right, so we are going to move on to the next one. So far tadi saya tunjuk banyak kan logo kan. So there are a few things that I feel like no. Wait. I feel like we can do more. So I'm going to share with you a few other things before. Give me a second. Key. Okay. All right, so just now we have Cikgu Anin. So why did I invite my husband? And he's not just my husband, he's also the leader for GEG Johor alongside with me and another friend of ours. He's also a certified innovator and he's also a Google certified trainer and he's also a Google certified educator and also he is from SMK Sungai Tiram. Yes, kita ada jaringan dengan sana. Tak lama lagi nanti kita campur dengan Cikgu Suren. Husband Cikgu Jega yang ada dalam kita punya YouTube live video juga. Hai Cikgu Suren. Okay, so the next one. We are going to explore about how to make our own notes and 5-minute video explanation. Kadang-kadang kita nak buat video ni, cikgu-cikgu contoh, cikgu ada bagi kerja dekat pelajar, pelajar perlu buat online. Ataupun pelajar perlu gunakan sesuatu aplikasi. Ataupun pelajar nak tengok jalan kerja. Tapi katakanlah kalau macam cikgu nak buat benda tu, especially online. Let's say if they are doing an essay. Bila diorang buat essay, diorang tak tahu macam mana nak hantar essay tu dekat cikgu. Cikgu macam mana nak upload? Macam mana nak hantar gambar ni? Macam mana nak hantar saya punya document? You know, those kind of questions. So you can have a 5-minute video explanation. You can record your screen. These are the things that I use. Kalau nak buat nota, saya guna Google Slides. Kalau nak buat macam explanation kepada pelajar yang ada menunjukkan screen cikgu, contoh cara nak buat, cara nak upload dokumen ke dalam Google Classroom. Cikgu boleh guna Screencastify. Screencastify ni bila dia free, kalau free dia punya limit untuk satu-satu recording adalah 5 minit sahaja. Tapi kalau cikgu bayar, of course lah, it's unlimited. So for me, I use free version for the time being because I don't see the need to use very long hours yet. So and another one is Powtoon. Powtoon kalau dulu cikgu-cikgu yang dulu pernah tengok buat Powtoon dengan saya, cikgu akan nampak dia punya logo sebenarnya dah sangat lain. Kalau dulu comel-comel macam keanak-anakan, sekarang dah sangat profesional. Tetapi Powtoon ni juga again ada yang free, tetapi free dia sangat limited dan kalau kita berbayar, of course lah, kita akan ada insentif lain kalau kita bayar. Okay. Contoh, ini adalah contoh nota. Again, contoh nota yang saya buat tu saya dah hantar dekat dalam Google Classroom. Cikgu boleh tengok dekat sana. Dan ini adalah contoh saya buat dengan pelajar saya. Ini adalah menggunakan Screencastify. As the president of the track club, I've noticed that was constantly rubbish. So if you say that was because right now you are actually saying about it, so I'm going to correct it as there is constantly rubbish. Okay, so that's what we do. At the end of the school session, the cleaners are always the ones, because the cleaners, so the ones, instead of one, to clean up after our mess. I believe that we can keep our surroundings clean by being responsible. Very good. And notable example is that although I think this should be because it still is going on. So you should be using present tense. So it is mostly prefix who picks up. So all these things have to be changed and do their duties. There are because
this is still going on. So if you say, if you give an example that still goes on, you have to use present tense. But if you use examples that are from the past, for example last week, then you can use past tense. Itu adalah contoh daripada Screencastify. Saya tak pasti cikgu dengar ke tak suara, saya harap cikgu dengar. And this is a sample from Powtoon. Untuk Powtoon ni dia sebenarnya sangat mudah, sangat simple, dan juga sebenarnya dia adalah salah satu contoh untuk cikgu buat nota ataupun cikgu buat presentation. Kalau cikgu nak pelajar buat presentation yang menarik, yang simple pun boleh menggunakan Powtoon. It is actually an application or a platform for you to make fun and moving presentation. So ada benda bergerak-gerak, ada kira macam menarik lah, dan dia berbentuk dalam bentuk video. Jadi macam nota cikgu tu bergerak. Pelajar pun mungkin akan rasa macam wah menariknya. Ini adalah salah satu contoh yang saya ambil daripada YouTube. Ini adalah kerja, saya rasa kerja yang paling mudah cikgu boleh bagi, perkenalkan diri sendiri dan family rasa. Hello, my name's Jude. Oh, sorry. Hello, my name's Juno Lupi, but I prefer to call me Junior because I'm comfortable with it. I was born on November 16, 1996. I love to eat pizza, burger, chocolates, apples, orange, and a lot more. Itu adalah contoh lah daripada video mereka. Okay, contoh video yang tadi tu adalah berdasarkan contoh apa sorry. It's a video about self-introduction and introduction about their family members. So it is a perfect tool for students who are especially taking language classes, be it English, Malay or Chinese or Tamil. Dalam bahasa apa pun saya rasa pelajar kita boleh present. Kalau cikgu nak buat presentation, cikgu nak pelajar cikgu buat presentation menggunakan Powtoon pun boleh. Tetapi there's a warning. Please check the items before using. Contoh ada contoh gambar-gambar tadi, cikgu nampak gambar burger semua tu kan. So gambar tu semua cikgu tengok dulu, ataupun pastikan pelajar, pesan pada pelajar untuk pastikan benda tu free. Sebab kadang-kadang kalau ikon dia tu cantik sikit ataupun bergerak lebih sikit, biasanya kita akan berbayar. Untuk Powtoon saya tak sarankan cikgu beli, melainkan kita beli sebagai organisasi. That means as a school we buy it, it's a different thing. That means siapa-siapa pun boleh guna. Tapi it's a paid account. So for the time being, ini adalah salah satu options lah, saya bagi contoh sahaja. Okay, the next one is for gathering feedback or responses online. Cikgu, kita kadang-kadang nak tanya pelajar, contoh semalam lah kan. Semalam comel sangat, copy paste. Saya tahu itu adalah mungkin cara paling laju untuk kita dapat data. Tapi kalau contoh, kalau kita ada ruang masa yang lebih panjang, kita boleh menggunakan beberapa perkara ini. Okay, contoh Padlet, Docs, Google Docs, Google Slides, Forms dan juga Wakelet. Okay, untuk Padlet, dia lebih kepada open-ended question. Saya akan tunjuk salah satu contoh feedback saya dapat daripada pelajar tentang Padlet. Padlet ni juga lebih senang cakap. Padlet is like the parking lot, PAK21 parking lot, tapi it's online version. Saya rasa benda ni ramai dah tahu tapi mungkin terlupa. Saya nak cakap Padlet tu ada lagi. Tetapi benda yang paling tak best tentang Padlet sekarang ni, cikgu cuma boleh ada 3 atau 4 Padlet sahaja. Maksudnya like you have only 3 or 4 options. Kalau sebelum ni ada 8 ataupun 12 kalau tak silap saya. Tapi yang untuk free version, dia cuma bagi kita 3 tapak sahaja, 3 atau 4 tapak sahaja, which is very very sad. Tapi kalau cikgu dah guna tapak tu, cikgu boleh download, lepas tu cikgu boleh delete dan cikgu buat tapak baru. Maksudnya ada 4 tapak tu tak lebih lah. Saya akan tunjukkan contoh Padlet kejap lagi. Untuk Wakelet, ini yang saya nampak bila suami saya gunakan Wakelet tadi, dan saya pernah cuba dengan guru-guru panitia bahasa Inggeris juga. Wakelet ni is like a bit like Padlet, but it has more options, it has more functions. Cuma kalau Wakelet ni dia perlukan explore extra sikit. Kalau Padlet dia sangat straightforward. Tapi kalau cikgu tak nak guna Padlet, cikgu boleh guna Wakelet. Wakelet is free, so you can use it. For Google Docs, Slides and Forms, cikgu boleh guna Forms especially untuk dapat feedback diorang lah. Contoh siapa yang tak ada dekat, siapa pelajar dekat rumah tak ada internet ke, ataupun
Okay, tak ada internet tu macam pelik lah kalau kita hantar forms kan. Tapi kalau macam kalau kita punya borang PDM kalau kita boleh tukarkan jadi forms macam cantik juga. Okay. Quizzes and test the online option. So bila kita nak buat quiz dengan test online options ni, kadang-kadang kebanyakan cikgu akan tahu benda Kahoot quizzes. Kadang-kadang forms. Okay. Ini adalah contoh yang kita adalah untuk quiz dan questions yang kita boleh buat online. Kita ada daripada kiri cikgu saya mula wordwall. Wordwall.net. Saya akan upload dia punya link semua ni dekat dalam Google Classroom sebentar ya. Wordwall.net. Kalau cikgu yang saya guna, cikgu yang saya nampak guna adalah cikgu Izwadi. Mungkin cikgu Wadi akan share lebih mendalam tentang wordwall.net ni. Jadi saya tak nak ambil masa ataupun saya tak nak ambil ruangan itu. Kalau Cikgu Wadi tak cakap, kita suruh dia cakap hari Khamis ni. Hari Khamis ni dia kena bercakap kan. So, Cikgu Wadi, it's your turn please explain about wordwall.net. Yang kedua adalah Kahoot dan quizzes. Untuk yang 3 sebelah kiri ini, 3 yang saya groupkan together, the one that I group together, these 3 are for very objective questions. Soalan-soalan objektif, soalan aneka pilihan yang mudah. They are very student-spaced. So pelajar, especially kalau quizzes, pelajar boleh cuba banyak-banyak kali. Kahoot pun sama, tapi kalau macam kebanyakan pelajar dia akan suka quizzes lah sebab comel, cantik, lepas tu dia fast pace sikit dan diorang control pace tu. Pace maksudnya time, masa yang diorang guna untuk menjawab quiz itulah. Melainkan kita dah set masa, tetapi kebanyakannya kita tak set masa, contoh 1 minit ke 30 saat kan. Jadi ini adalah perfect lah untuk pelajar jawab soalan. Plus quizzes ni dia colourful, sangat cantik, sangat comel. Ikon dia pun pelik-pelik, jadi pelajar suka. Untuk soalan-soalan yang lebih macam serious ataupun agak bersection, like if you have sectionalized questions, I think you should use Google Forms. For example, katakanlah cikgu upload YouTube video science, bab 4, saya tak tahu bab 4. Okay, contoh respirasi. Cikgu boleh letak YouTube video dekat dalam form tu sendiri dan cikgu boleh contoh daripada minit 1 sampai minit ke-3. Okay, tengok video daripada minit 1 sampai minit ke-3, lepas tu jawab soalan ni. Lepas tu baru diorang move on kepada next page, the same video tapi minit ke-3.01 sehinggalah minit ke-5. Ini adalah soalan-soalan berkaitan dengan minit ke-3 sampai minit ke-5. Bila pelajar jawab soalan secara sectionalized macam tu, kemungkinan besar pelajar akan lebih faham lah. Dan kita bila diorang tengok YouTube video tu pun diorang tak adalah macam 5 minit lepas tu diorang tak faham, diorang lupa apa benda diorang tengok. For me that is Google Forms lah. And Google Forms sebenarnya bila kita ambil data daripada pelajar, contoh kalau kita paling senang tengok adalah kita punya co-curriculum punya pendaftaran. Senang, semua benda data ada dalam satu tempat dan biasanya tempat yang kosong-kosong tu pun agak sikit sahaja. So kalau kita perlukan nombor telefon ibu bapa ataupun kita perlukan IC diorang, semua dah ada dalam Google Forms. So jadi pengumpulan data sangat senang. Untuk yang paling kanan adalah Padlet. Now untuk Padlet ni dia lebih kepada open-ended question. Contoh open-ended question. Ini. Yeay. Ini adalah contoh Padlet yang saya beri kepada pelajar. Dan pelajar yang buat lah. Yang semua ni pelajar yang buat ya cikgu. Jadi yang nama-nama cikgu nampak kat atas ni diorang lah ni. Ini adalah contoh Padlet pelajar buat. Saya punya soalan adalah My Treasure. Saya tak bagi soalan, saya bagi topik My Treasure. So sepanjang PKP ni apakah bahan yang pada diorang rasa benda tu treasure for them. So ada yang handphone, ada yang Rubik's Cube, ada YouTube video. So whatever that they feel that it is their treasure. Ada yang bantal. So benda-benda ni diorang share lah dan diorang again because I teach English, so they have to speak, they have to type in English. So all of these things, it does not only give them the skills, literacy, ICT literacy skill, but we also want them to be able to use the language. In my case, I want them to use English, so they use English for my task. Okay. Sekarang ni, kita cuba cikgu, Padlet. Okay. Padlet ni, saya akan share dalam Google Classroom. Semua Padlet, semua bahan ni semua boleh share. Kalau kita ada link dia tu, kita boleh share dalam Google Classroom. Mana classroom saya? Okay.
Assignment, kita buat assignment Okay, untuk cikgu-cikgu yang 5 orang especially dan juga cikgu-cikgu yang berada dalam Google Classroom, cikgu-cikgu boleh cuba Padlet, tajuk dia one item that you really like from your home. Number 1, write your name and topic. Number 2, upload a picture. Point saya letak ungraded dan saya akan assign lah. Okay, untuk cikgu-cikgu yang berada dalam tu boleh tolong tengok. Okay, ini adalah Padlet tu. Kita akan tunggu sebentar sementara tunggu cikgu-cikgu lain masuk dan tekan-tekan ya. Cikgu Wadi kata dengan kawan sepanitia, Cikgu Azlizan lah yang hebat tu. InsyaAllah. Betul Cikgu Wadi. Maafkan saya kalau salah ya. Saya suka sebut nama orang-orang yang saya nampak lah. Kalau saya tak nampak, maafkan saya cikgu, jangan marah. Kita nampak secara live lah apa benda yang sedang berlaku bila pelajar buka kita punya Padlet dan type. Tu dia cikgu-cikgu letak gambar roti. Okay, item that she really likes is roti. Cikgu-cikgu ada orang komen, cikgu puasa. Cikgu tak puasa tapi tak apa. How to put image, Miss Ace. Bila cikgu tekan tambah tu, saya tunjuk dekat tepi ya. Cikgu jangan tukar tau. Bila cikgu tekan tambah tu, create tu kan. Dekat bawah tu ada tulis upload yang ni. Bahagian upload. Dekat upload tu kita letak gambar. Kalau siapa yang menggunakan phone boleh tangkap gambar, snap a picture. Bila kita type tu memang dah ada. Kalau cikgu Farhana dah terkomen, kemungkinan besar cikgu Farhana dah tekan. Kalau cikgu Farhana tak boleh tekan, cikgu Farhana buat je baru. Nanti saya akan delete cikgu Farhana punya ni. Jadi cikgu tekan kat sini upload kat sini image, bolehlah pilih. Contoh saya ambil lah gambar yang saya ni. Yang ini gambar kucing saya. Fika. The item is the Nintendo Switch. Not the cat. I love it because I have a lot of games in there. Okay. Okay, seperti yang cikgu nampak ada beberapa gambar. My kucings, my cats. Tengoklah Madam Isabel punya kucing yang sangat damak, sangat gemak. Tapi okay, kita akan nampak benda-benda macam ni. Contoh, cikgu akan nampak, perasan tak cikgu Madam Isabel punya tak ada nama. Macam ni saya kenal Madam Isabel sebab dia je yang biasanya ada kucing. Selain daripada saya dan juga cikgu Aslina. Ada pun nama, pandai Madam Isabel. Bagus, cemerlang. Okay, ini adalah contoh ya cikgu. Saya akan biarkan benda ni run. So lepas ni cikgu-cikgu bolehlah upload dekat sini. Dekat sini juga cikgu boleh like, cikgu boleh komen. Jadi bila contoh nampak ada pelajar yang komen, ada cikgu yang komen. Jadi benda-benda ni adalah benda-benda yang kita memang akan nampak dengan pelajar. Kalau macam saya boleh edit komen dengan delete komen lah. Kalau cikgu tengok benda-benda ni, sebenarnya this is, Cikgu Farhana. Wow, siapa tu? Inilah contoh-contoh
apa benda aktiviti yang kita boleh buat dengan pelajar. Tak semestinya kita buat aktiviti tu biasanya kena jawab soalan aja kan. Jadi kita buat soalan dengan cara lain sikit, comel sikit. Okay. I'm going to move on to the next one. So itu adalah Padlet cikgu. This is one of the most important topics. Saya rasa cikgu pun mungkin cikgu nak tahu, dealing with students in the online world. Kebanyakan kita mungkin tak biasa nak deal dengan pelajar dalam dunia pendidikan secara maya ni. Bukan Ustazah Nur Maya tapi secara maya as in virtual. There are a few things that we need to remember. Things to remember. Cikgu tak fahamkan tengok ikon ni kan. Okay, saya pergi satu-satu. These are a few reminders for the teachers. Cikgu akan tanya saya, Fika nanti PKP kan dah nak habis. Kenapa saya kena belajar benda-benda ni semua? This is the new norm. So kemungkinan kita pun tak tahu apa benda KPM akan bagi tahu kepada kita. Will it continue or will we have to teach only a certain form? How are we going to make sure that our students are learning? We as teachers, we are trying our best. Kita semua kena cuba sedaya upaya untuk memberi yang terbaik untuk pelajar, kepada pelajar lah. Tetapi of course, benda-benda yang kita perlu ingat adalah yang pertama, gambar tambah tolak. Not all students will be involved. Not all students will be involved. Maksudnya dekat sini kita kena sedar, kalau cikgu nampak nombor semalam yang puan pengetua minta pun, termasuklah pagi tadi, dalam satu kelas yang ada 25 orang, cuma 4 orang ataupun 1 orang ataupun 2 orang yang involved dengan online learning. Not all students will be involved. That is something that we know. That is something that we have to deal with. So cikgu, kita semua we have to accept that. Sebab kalau kita tak terima benda ni, kita sendiri akan rasa macam terseksa dengan kenapa pelajar tak nak masuk. Kita tak boleh control benda tu. Jadi it's okay. Don't worry about it. Don't worry about it kalau kita tak boleh control benda tu. Sekejap cikgu, banyak betul notification. Jadi saya kena tutup kejap. Tu dia. Okay. Yang kedua adalah kenapa not all students will be involved? Sebab certain students kita ada issues dengan connectivity ataupun devices. Connectivity tu apa? Kita punya internet connection. Sometimes ada pelajar yang memang sangat susah. Kita tahu benda tu. Memang ada pelajar yang sangat susah dan tak ada internet connection. Jadi kita faham benda tu. Tapi kadang-kadang ada pelajar dia ada internet connection tapi mak dia mungkin ada 1 saja ataupun 2 saja handphone. Jadi ada anak ada 3 orang atau 4 orang. Kita pun agak susah lah nak control kalau ada anak sampai 3-4 orang semua nak online class, semua tak boleh nak buat dalam masa yang sama. Jadi kita kena faham benda tu lah. The second one is time. Masa cikgu, not every student will be able to answer the questions at that particular time that you gave. Jadi kalau sebagai guru, kita kena ingat if it's online, kita bagi leeway sikit, kita bagi ruang lah. Ruangan tu biasanya kita buka agak lama. Kalau pelajar tak buat, it shows the character of the student, it doesn't show the character of the teacher. Yang ketiga adalah get help. Saya dapat banyak message, personal message daripada cikgu-cikgu dan jangan risau, saya tak marah, saya suka sebab itu adalah tugas saya. Saya adalah guru penyelaras bestari sekolah, jadi saya akan tolong cikgu lah. Tapi kalau cikgu tanya soalan yang pelik-pelik, saya akan macam kalau benda tu saya dah explain dekat dalam di Tebrau official 2-3 kali, saya rasa benda yang saya tulis pun dah jelas. Biasanya saya akan mungkin agak keberatan untuk explain sekali lagi. Tapi katakanlah kalau benda tu memang real questions, Fika macam mana nak download data from Google Forms, how do I get students to go to ThinkLink for example, all these things cikgu boleh tanya, saya akan cuba jawab. Saya mungkin tak dapat jawab secepat mungkin berdasarkan apa yang saya buat dan juga apa yang saya perlu jawab sebelum itu. Mungkin ada cikgu lain yang perlukan pertolongan saya, jadi saya minta maaf kalau saya tak boleh jawab everything as fast as I could. But if I can, I will answer the questions as fast as I could. Lastly, this one, checklist. Nampak tak orang tu tengah tick checklist? Saya perasan as a teachers, we ada banyak checklist. We have a lot of checklists, and I think in this time when it comes with dealing with students, especially in this online learning cases, you have to be kind to yourself. Please be kind to yourself. How do you be kind to yourself? Jangan letak expectation tinggi. Saya sendiri pun cikgu, saya mengajar 3 seroja tau. 3 seroja, saya ada 32 pelajar. Tapi yang sentiasa buat kerja saya 5 orang je. Saya rasa macam
Yes, I do get mad. I do get frustrated. But looking back at the question, saya tengok balik soalan saya. Susah sangat ke pelajar saya tak boleh jawab? Saya rasa saya bagi 1 minggu sekali saja. Dan saya bagi, insyaAllah saya bagi yang agak mudah dan diorang nak jawab. Dan saya sentiasa ada untuk bantu diorang. Tapi kenapa diorang tak nak jawab? If you ask that kind of questions to yourself like I do, saya tanya soalan tu dekat diri saya sendiri, saya rasa kita dah buat yang terbaik kan. Saya bukannya saya bagi kerja, saya tinggalkan. Tak. Bila pelajar tanya, saya jawab. Bila pelajar tanya, saya jawab. And I do a lot of online checking with them as well. So, kalau cikgu dah bagi yang terbaik untuk pelajar cikgu, tetapi pelajar cikgu yang sendiri tak nak, tak mahu, saya rasa itu di mana ibu bapa kena step in. Parents have to step in and say like, you have to do this. If parents don't step in, then we cannot say anything because right now we are out of our bounds. We are not in the confinements of the school, so kita tak ada kuasa untuk merotan pelajar dekat rumah pula kan. Jadi kita reda. I hate that word, but not unfortunately terpaksa lah. So be kind to yourself. Kalau tak kita sendiri yang rasa stress, kenapa pelajar tak nak buat kerja saya? We don't want that to happen. So for me, that is all. Tetapi saya ada satu kerja last untuk cikgu-cikgu. Saya akan post ini game show quiz word wall. Ini adalah word wall. Contoh saya bagi teaser sikit je, nanti Cikgu Wadi cakap explain. Kalau Cikgu Wadi tak explain, kita tanya Cikgu Azlizan, dia cikgu media. Okay, so saya akan share link ni. Cikgu tolong play with this link. Afterwards ada 5 soalan saja. Siapa yang dapat tempat pertama, bila kita buka kita bagi hadiah. Okay, kejap ya cikgu, saya stop sharing screen so you can see all these other teachers punya. Okay. Cikgu Masara tengok mana tu? Okay, now we are all here, we are all back here. Cikgu-cikgu ada soalan tak sebelum ada soalan dekat sesiapa tak? Ya, memang cabaran untuk menunggu respon pelajar. Cikgu Arsyad saya tahu. Yes. I think we will do our best, all of us, we should do our best. But if the students are not responding in the way that we want, unfortunately it's out of our powers, or it's out of league. So yes, memang cabaran untuk menunggu respon pelajar. Betul. Okay, ada apa-apa lagi? Cikgu Izwadi cakap dia ada cerita di sebalik guna word wall tu. Jadi kita akan tunggu cerita tu ya Cikgu Izwadi. Saya tunggu cerita Cikgu Izwadi tu. Oh, ada soalan. Cikgu Anin. Sebentar ya. Saya letak Cikgu Anin pula. Okay. Soalan dia, for Powtoon, is there a limit? Oh, itu soalan untuk saya. Anin boleh tolong jawabkan tak? Anin boleh jawab ke? Okay, Anin jawab lah. Apa? Kejap. Soalan dia adalah, for Powtoon, is there a limit? Mana satu soalan dia? Saya pening. Sebentar. Saya jawab satu soalan ni dulu. Daripada Cikgu Arif. Oh, gambar dia. Yeah. Screencastify ni total semua video 5 minit atau satu video 5 minit? Satu video 5 minit. Saya so far dah buat 3 kali dengan diorang. So okay. Dia boleh, you can download it afterwards and save it in your Google Drive. Please save it in your Google Drive. Kalau download pun boleh, suka hati cikgu lah cikgu nak mana satu. Okay? Kalau saya simpan dalam Google Drive. Mana soalan lagi satu tu? Check dekat private chat. Baik. Oh, okay. For Powtoon, is there a limit to how many minutes of video can be made at a time? Not that I know of. Sayang, do you know any? Not that I know of. Saya
tak tekan yang tu. Not that I know of for the time being, sebab macam pelajar kita pun pernah buat juga video limit, tetapi video limit pula. Pelajar kita pernah buat juga video menggunakan Powtoon. So far there's no video limit, tapi there is a limit for icons that you can use. So far yang tu lah. Patut saya tengok juga Star Gacha ni siapa. Tiba-tiba dia tulis rindu gelak ketawa Fika. Oh, mentang-mentang saya gelak ketawa kuat-kuat ya kak kan. Peli ke? Oh, okay, baik. Sayang ada ke? Cikgu Anin tahu tak? I don't think so. So far, the one that I use in Powtoon, so far saya tak pernah lagi sampai limit yang mana dia kata, okay, your limit has ended. Belum lagi lah. Dan so far, tapi saya, to be fair, I don't make long videos. I don't like making long videos. So kalau pernah tengok saya buat gaya, apa? Kalau saya buat video dekat untuk kita punya sekolah pun saya tak buat lama. Okay. If we don't have anything else, I'm going to go one by one. Cikgu-cikgu yang lain boleh tanya, boleh cakap lah. Like we will go from Madam Isabel first. You can say whatever that you want. And then we'll go lastly. Tak ada, seronok dengan Cikgu Afika. Thank you, Madam Isabel. Cikgu Jega. Cikgu Mai Sarah dulu. Sorry Cikgu Mai. Terima kasih Afika. Belajar banyak sangat hari ni. Kejap. Macam-macam daripada yang tak tahu. Kejap, saya nampak seseorang. Owen Chong Pokin. How do you get this video? Ada pelajar kita dekat dalam ni. Okay. Yes, Mai, continue. Afika best. Jangan cakap macam tu. I tak buat apa-apa. Yang banyak ajar sebenarnya Cikgu Anin kat situ. Terima kasih Cikgu Anin. Thank you Cikgu Maisara. Cikgu Ayuza. Okay. Nak tanya dua. Apa bestnya StreamYard? Okay, yang kita guna sekarang ni kan. Rasanya cikgu-cikgu lain belum godeh lagi. Saya dah godeh dah. Tapi saya nak Miss S explain apa bestnya StreamYard ni. Lepas tu yang kedua, tadi Cikgu Adnin dah share tak cara macam mana nak share Wakelet tu dekat apps yang lain-lain tu? Dah share ke saya yang terlepas pandang? Tu je. Jawab. Okay, so do I explain? Do I chime in? Yes. Yes. Okay, for Wakelet tu lah. Tadi basically yang macam Wakelet tadi tu basic kita kongsi link aja. So kalau nak, is that the question kan? So maksud dia macam kalau kita dah siap Wakelet tu, kita tekan je butang share kat sebelah butang contributor tadi, and then dia akan ada satu link. Dia ada QR code, dia ada link, dan dia ada banyak icon lagi lah. So kita copy je link tu, kita paste saja kat Google Classroom kita. Yang pasal StreamYard, I think I can explain this because I used this before also. Do you want me to? Yes, please. Okay, kalau StreamYard sekarang ni kalau macam as guest speaker, mungkin akan nampak StreamYard ni macam lebih kurang macam YouTube live aja. Tapi StreamYard ni dia advantage dia sebab dia ada something macam called broadcast studio. Dia siapa yang organize call tu je yang boleh nampak broadcast studio ni. Dan bila ada broadcast studio ni, dia ada banyak feature. Contohnya macam dia boleh macam sekarang ni kita ada 6 speaker kan. So macam boleh keluarkan seorang speaker, masukkan speaker yang lain. So dia jadi macam host talk show lah kiranya. Kalau kita guna Google Meet, basically dia macam meeting aja. So free for all sikit lah style dia. And Miss Ace, can you call in a banner ke apa-apa ke? Atas belah kanan. Dia, what do I put? Put je apa-apa. Hold up. Okay. Lepas tu kalau yang
jadi macam organizer untuk StreamYard ni, dia ada feature something called banner, overlay ke apa benda tah, something like that. Yes. So maksud dia, katakan kalau salah seorang speaker tu tengah tanya soalan ke apa-apa ke, oh macam tadi, contohnya tadi waktu sama ada video tu tiba-tiba ada macam pop up, ada soalan keluar kan? Yes. Okay. Yes. So basically tu salah satu feature untuk StreamYard lah. Kita boleh tarik komen daripada live chat kat YouTube tu, lepas tu kita boleh papar kat depan. Kalau Google Meet dia tak boleh buat benda tu. Google Meet is basically just conversing aja and sharing screen aja. Dia lebih kepada macam broadcast, macam nak buat macam TV show lah. So tak silap saya, Cikgu Arif memang sampai dah pernah guna StreamYard ni untuk buat live streaming satu event sekolah, sebab dia boleh tukar-tukar kamera, semua benda, dia boleh letak nama peserta lah, nama speaker kat bawah tu. So dia guna untuk graduasi, if I'm not mistaken. Pengetua don't have any ideas. Tapi agak susah lah. So dia banyak beza StreamYard ni ialah dia lebih kepada broadcast studio dia. So kalau cikgu organize, cikgu akan nampak lah dia punya feature tu sangat banyak. That's all. Okay, thank you. Sayang. Satu lagi. Sorry, for Arshad just now yang dia tanya pasal Tingling tu, download offline tu, that is for paid account. Kalau kita dah ada paid account, nanti dia akan bagi satu link untuk download Tingling offline. Tingling offline ni basically dia macam, basically kita boleh work offline lah. Kalau kita nak, kita tak ada internet, so kita boleh buka Tingling, kita boleh edit-edit dalam tu, bila dah ada internet balik, kita post up balik. Itu je beza dia lah. Tapi rasanya kalau kita nak buat material Tingling ni, biasanya kita memang kena ada internet connection pun. So I don't really see why do you need the offline version lah to edit. So yep, that's all. Bye. Alright, thank you Cikgu Anin. Ada apa-apa lagi nak cakap Cikgu Anin? Okay, thank you. Alright, Cikgu Tang Kaiteng dulu. Hi. Thank you. Thank you Miss S and Cikgu Anin, penjelasan yang sangat jelas. Saya dari kelas 5 Mawar pun sangat-sangat jelas. Tak ada soalan. That's all. Thank you Cikgu Tang. Cikgu Izzah tadi tanyakan apa beza kan? Tu saya boleh buat dekat bawah tu. Nampak tak yang tengah berlari-larian tu? So that's a ticker. So we can do that. We move on to Cikgu Ayuza. Your turn. You dah cakap tadi. I dah cakapkan Cikgu Jega. Cikgu Jega. Okay, thank you Miss Ace and her beloved husband, Cikgu Admin. Memang interesting sangat semua app yang diajar. Saya lagi suka nak explore Hotun sebab saya memang pernah guna the videos for my classes, like YouTube lah, cari kat sana. Tapi selalu nampak Hotun tu dekat bawah kan, macam apa ni application ke, macam selalu macam rasa nak explore. So hari ni macam okay, next I'll be exploring this. So boleh buat sendiri, so I'm excited. Thank you so much. Okay, thank you Cikgu Jega. Alright, we have a special message from our student who is watching. I have no idea how he got, but maybe he googled SMK Taman Desa Tebrau and got this video. He said this, it should be, kejap ya, tunggu, dia tengah muncul. Dia tak nak muncul pula. Basically he said, I miss you all. This is from Chong Pokin. Kalau siapa kenal dia, cikgu-cikgu yang ajar dia. Kalau dia punya username kat sini, Owen Chong. Saya kenal pasal adalah he knows how I know. Yes, maybe some of us miss you too, Chong Pokin. We'll see you in school soon, hopefully. Alright, thank you very much, cikgu. And we hope you enjoyed the show. We hope that whatever that I have shared or Cikgu Anin have shared or some of your teachers have shared, everything is okay. Harapnya data cikgu yang cikgu guna hari ini tu bermanfaat. Alright, thank you. That's all from us. Thank you. Bye. Everyone say bye-bye. Bye. Terima kasih.
Bye-bye. Bye semua. Bye. Bye semua. Bye. Bye. Terima kasih cikgu. Cikgu Afika, Cikgu Anin, thank you. For the thank rest you, of the teachers, Anin thank you for also. tuning in. Thank you for tuning in until the end of the show. We are going to end in a few seconds. I'm going to leave it at 1:30. Kalau nampak dari situ, kita dah live 1 jam 29 minit. Kita akan 1 29 jam minit. 30 minit, kita end. Okay? Alright. Okay. Okay. Bye-bye. Thank you. Lambat. Okay. Okay.